Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Summa alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد alhamdulillah setinggi-tinggi syukuran kita hadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan izinnya. Alhamdulillah pada pagi ini Jumaat, pada pagi weekend, alhamdulillah Allah Ta'ala masih bagi kita peluang dan ruang untuk kita bersama-sama dalam satu majlis ilmu. Allah Ta'ala masih beri kita ruang, Allah Ta'ala masih beri kita nikmat bernafas untuk sama-sama kita berada. Kita mulakan pagi dengan Al-Quran. InsyaAllah Allah Ta'ala berkati hidup kita, Allah Ta'ala mudahkan urusan harian kita, Allah Ta'ala berikan kita ni'mat cinta dan kasih bersama Al-Quran hingga ke akhir hayat, InsyaAllah. Amin amin rabbil alamin. Alhamdulillah ibu semua, alhamdulillah, selamat datang, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Apa khabar ayah ibu, sehat ke? Alhamdulillah ibu, ayah, sahabat-sahabat Al-Quran. Okey, jom ibu ayah semua, sihat ke? Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu yang memberi salam, terima kasih Puan Zainah, Mak Sa'id, Puan Yati. Alhamdulillah, terima kasih di atas tajaan tersebut. Barakshana, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua, sihat ke? Sahabat-sahabat lain semua sihat? Alhamdulillah. Puan Hamizah Mukhtar sihat, Puan Arfah pun sihat, alhamdulillah. Puan Jijuk kasih, alhamdulillah. Sulmana Ahmad, waalaikumsalam Puan Sulmana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih di atas tajaan tersebut. Okey, ibu-ibu, ayah-ayah semua, sementara kita tunggu rekan-rekan kita, ibu-ibu semua nak kongsi, nak share semua ni kan. Sementara tu, saya nak kongsikan sikit satu, ataupun kita nak kongsilah ilmu ataupun persoalan. Okey, yang kadang-kadang bermain di minda kita, yang kadang-kadang kita tertanya-tanya waktu kita solat jemaah. Soalan macam ni lah, soalan dia untuk mudahkan ibu-ibu semua faham je ni. Kadang-kadang kita pergi solat kat masjid, okey, ya, kita sembang kat masjid kan, dekat surau dan sebagainya. Waktu mana yang terbaik untuk kita bangun rapatkan saf? Ada sebab ada sesetengah kita tengok ada orang bangun waktu iqamat sedang apa dilafazkan, ada yang bangun selepas iqamat dah habis iqamat baru kita bangun, ada yang sebelum waktu mula iqamat ni terus kita bangun. Kita tak tahu mana yang terbaik. Okey. Jadi ulama letak yang kata tak ada kepastian. Okey, dalam bab ni tak ada kepastian yang mana yang terbaik, yang mana yang diawalkan, yang diutamakan, waktu awal ke, pertengahan ke, iqamat ke, waktu time hayyul solah ke dan sebagainya. Kita tak ada kepastian, tak ada kepastian lagi. Okey. Okey. Tapi kita pegang pada apa yang sahabat para sahabat buat, yang Nabi buat adalah para sahabat buat adalah bila mana para sahabat nampak Nabi bangun, dia pakai ikut. Okey, jelas ibu semua.
bila nampak Nabi bangun, tapi yang kepastiannya dalam hadis mafhum daripada hadis Sahih Bukhari, okey, yang mana dia berkata para sahabat akan bangun rapatkan saf bila mana mereka nampak Nabi bangun. Maksud Nabi itu imam, okey, Nabi adalah imam. Jadi kita guna pakai bila mana kita nampak, kita guna pakai bila mana para sahabat nampak Nabi bangun, maksudnya imam bangun, kita ikut bangun, ikut rapatkan saf sekali. Jadi kita guna pakai dalam kehidupan harian kita bila mana kita nampak imam di masjid ataupun di surau kita dah bangun. Okey, yang mana lelaki-lelaki lah, terutama yang lelaki, yang perempuan mungkin boleh nampak sikit-sikit je kan. Jadi kita tengok lelaki bangun, kita pun sama-sama bangun. Tapi bantu kongsi, kita share, yang mana bila kita nampak imam kita bangun, kita nampak imam kita bangun, imam kita jalan ke depan, duduk. Bila imam kita dah, imam kita dah bangun jalan ke depan, kita ikut sama, rapatkan saf sama macam imam dah berada di depan. Okey, yang tu yang mafhum dalam hadis tersebut lah, insyaAllah. Wallahu a'lam, moga ada manfaat bagi ibu ayah yang semua, insyaAllah. Okey, alhamdulillah, insyaAllah ibu semua selamat datang yang mana berhadir, ahlan wa sahlan. Jangan lupa ibu semua yang mana berhadir, jangan lupa bantu share, okey, bantu kongsi, insyaAllah moga Allah Taala melipat gandakan pahala buat semua. Jom, sementara tunggu rakan-rakan, jom kita buka majlis kita dengan umum kita. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Baik, alhamdulillah, selamat datang, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wa alaikum salam wa rahmatullah. Baik, ayuh salam, terima kasih yang bantu share, bantu kongsi, buat semua bantu jadi sebahagian pada dakwah kita, insyaAllah. Moga Allah Ta'ala berkati hidup kita, insyaAllah. Tiada yang apa yang lebih baik daripada keredaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, jom buat semua tanpa meninggalkan masalah, jom kita mula baca ayat Al-Quran. Kita sambung ke surat 152. Surah 152 ayat 149, insyaAllah. Ayat 152 muka surat 149. Ayat 152 muka surat 149. Okey, ibu semua ready, sedia, kita sambung bacaan kita. Sagi sambil-sambil itu, ibu semua yang mana yang belum share, belum kongsi, boleh ya terus share, terus kongsi. Walaupun kita dah mula baca,
you buat semua, kita tengok rakan-rakan kita yang mana macam tak ramai yang belum masuk, bantu share, bantu aja, okey. InsyaAllah ada yang masih menunggu kita. Baik, jom kita mulakan dalam kiraan 3. 1, 2, 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وَإِذَا قُلْتُمْ فَاعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه okay, واسمه فاتبعوه ها دونه وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا اتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ذلكم وصاكم به لعلكم ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ثم
ثُمَّ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ تَمَامًا عَلَى الَّذِي أَحْسَنَ ثُمَّ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ تَمَامًا عَلَى الَّذِي أَحْسَنَ وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً كَمْ اسْمُ اللَّهِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين أن تقولوا إنما أنزل أن تقولوا ما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين وَإِن كُنَّا عَن دِرَاسَتِهِمْ لَغَافِلِينَ أَوْ تَقُولُوا لَوْ أَنَّا أُنْزِلَ عَلَيْنَا الْكِتَابُ أَوْ تَقُولُوا لَوْ أَنَّا أُنْزِلَ عَلَيْنَا الْكِتَابَ لَكُنَّا أَهْدَى مِنْهُمْ فَقَدْ جَاءَكُمْ بَيِّنَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ فَقَدْ جَاءَكُمْ بَيِّنَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ فَمَن أَظْلَمُ مِمَّن كذب بآيات الله وصدف عنها فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها
سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب سوء العذاب بما كانوا يصدفون سوء العذاب بما كانوا يصدفون Okay, baik. Alhamdulillah. InsyaAllah. Kita sambung ayat yang seterusnya. Muka surat yang seterusnya. 158. Muka surat 150. Alhamdulillah. Terima kasih. Ibu buat semua yang hadir, yang join. Terima kasih. Ibu buat semua boleh. Saya nak tahu berapa ramai yang dah bantu share. Yang mana yang dah bantu share, bantu kongsi. Boleh tak komen dah share ke, dan share ke dan sebagainya. Nak tengok set berapa ramai yang bantu share. Alhamdulillah. Terima kasih yang mana baru join. Terima kasih yang bantu share. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu yang memberi salam. Okey, jom kita sambung ayat 158. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaa'ikah. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaa'ikah. أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء وَكَانُوا شِيَعًا لَسْتَ مِنْهُمْ فِي شَيْءٍ إِنَّمَا أَمْرُهُمْ إِلَى اللَّهِ إِنَّمَا أَمْرُهُمْ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ
ينبئهم بما كانوا يفعلون ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئات فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم إلى صراط مستقيم دينا قيم ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى
ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم صدق الله العظيم. الحمد لله tahniah, syabas saya ucapkan buat ibu ayah semua. Okay, tahniah alhamdulillah ibu semua, kita dah selesai khatam surah Al-An'am. Alhamdulillah. Dengan keberkatan, dengan asbab semangat dia kesemua ibu semua, Allah Ta'ala mudahkan urusan bacaan surah kita. Allah Ta'ala mudahkan urusan kita baca Al-Quran, dilancarkan lisan kita. Alhamdulillah, terima kasih buat ayah semua. Saya tengok ramai yang bantu share, bantu kongsi. Alhamdulillah. Okay, ramai yang bantu share, bantu kongsi. Okay, ibu semua, lepas ni kan kalau ibu semua join live kita, berarti ibu semua dah share kat mana-mana kan. Ibu semua boleh komen, dah share. Sebab kita nak tengok ramai mana sahabat-sahabat Al-Quran kita. Ibu buat semua yang bantu share, bantu support kita insyaAllah. Moga Allah Ta'ala berikan kita nikmat Al-Quran hingga ke akhir hayat insyaAllah. Baik, alhamdulillah ibu buat semua. Sekadar itu saja pada hari ini ibu buat semua. Sekali saya ucapkan ribuan terima kasih yang bantu share, bantu kongsi, bantu sebarkan, bantu buat tajaan live kita. Alhamdulillah. Yang bantu komen, bantu tekan button like, button love. Alhamdulillah. Okay, saya ucapkan terima kasih. Kita doakan moga dengan asbab Al-Quran, moga Allah Ta'ala berikan kita nikmat kesihatan, moga Allah Ta'ala beri kesihatan yang baik, moga Allah Ta'ala berikan kita murah rezeki, dimudahkan segala urusan, sentiasa dalam rahmat Allah. Dan paling penting kita doakan moga Allah Ta'ala istiqamahkan kita untuk bersama Al-Quran hingga ke akhir hayat. Amin amin rabbal alamin. Baik, bawa semua sekadar itu saja pada pagi ini. Kita tangguh dulu majlis kita dengan tasbih kafarah dan salat al-asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وبالتوفيق والهداية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.